Eh, apa dia lupa? Kau orang orang kau orang yang tengok eh, kita main bola eh. Main bola eh, macam senang tau. Tapi kalau second half, kau orang kalau tak percaya eh, kau orang pergi tengok YouTube. Kau orang tengok apa ni bola, kau orang tengok EPL. Time dia orang apa ni second half, time break. Ataupun dengan apa ni game dah habis, Ronaldo maki, mengamuk, kalah mengamuk, ada coach dia tendang botol. Korang tahu tak? Korang tak tahulah Abang Nurin kita. Dan kita umur Abang Nurin 17 tahun, 17 tahun kat Jalan Besar, 17 tahun kita main youth tau. Kau tahu tak time, korang tak tahulah Abang Nurin kita lah. Hahaha. 17 tahun lawan dekat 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 mana tau, dekat Jalan Besar second half, Korea North Korea 0-0 tau dengan kita orang Singapore. Sekali tengah break, tengah second half, tengah second half kita perlu sebelah-sebelah tau. Dulu Jalan Besar very small, sebelah-sebelah tau, sebelah-sebelah stadium kan, eh sebelah-sebelah changing room. Dah minum air, dah rest kan, dah Singapore relax lah, breathing semua kan. Sekali mana dia mengendap. Dulu Abang Nurin degil. Dulu degil. Abang Nurin mengendap lah. Abang Nurin mengendap dekat changing room diorang. Korang tahu tak? Dia punya coach mengamuk lah. Cakap Korea lah. Cakap Korea. Mana aku tahu. Eh, 17 tahun tau. I also can't believe it, man. My eyes. Ya, yeah, my own eyes tengok tu mengendap tu changing room. Dia punya player kan straight, dia punya coach bising-bising. Sekali dia punya coach apa tau, dia sepak slap satu player satu player, pam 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 sepak, boh bising semua. Dia bising mengamuk lah, dia sepak tau kan, dia main-main lah. Negeri diorang is very professional, babe. Lepas tu masuk second half. Kita orang Singapura rabat habis kena 4-0 ke 5-0. Ha, main-main sebab tu. Jangan ingat main bola senang eh.